Ish, jauh sampai aku cukur rambut ni. I punya baby hair memang banyak gila. So, no matter how I try to hide it, I cukur pun dia akan keluar yang... Entah. Sampai tahap nak cukur. So, I just like, kau nampak tak tu? Sebab... Bila I cukur, sebab korang kaya nampak bukan? Dia macam buruk sikit bila I tengok lah. Tapi... Okey lah, cuma macam takkanlah I nak cukur sampai ke atas dahi I. You dah tak berlakon ke? Tidak. Enggak mau. Macam nak buat makeup tak nak cry. You have to hydrate your face. Moisturizer. Lepas tu kena ada primer. Lepas tu makeup cry ni bila you put too much foundation on. Terlalu banyak. Hari tu jumpa Fatih kat Rosh Ahmad semuanya. Kecil boleh orangnya. Oh, mak I bising cari apa tah. Mak aku cari ayam. Ayam kot. Mascara apa yang best boleh share? Apa kan mascara dekat beli kat drugstore just you all. Tapi kan tak ada. Oh ni. Ada banyak tapi macam dia terselit-selit kat dalam kereta, kat dalam handbag. So dia kind of like this one, beli kat drugstore je. Drugstore saja. Kat Titi Poppy ada jual tak BB hair yang jadi dia tak keluar-keluar? Oh, gum tu is it? Tapi bila pakai gum tu lekit. Primer elok, what brand? Kau pakai ni. Dia macam velvety. Foundation kau pakai apa? Oh, I've been using this. Ni Alha Alpha. Ini kau pakai ni. Sangat-sangat bagus. Hai Fah, nak pergi mana? Fah nak pergi office buat kerja sekejap. And then after that I pick IV from Shukul. Fah, I nak tak suggestion daripada you sebab you lagi matang dari I, boleh tak? Mari tu I matang. I sebenarnya lah orang paling nak matang sekali. Okay. Kok foundation apa? Fah pakai, what is this? Tulisan dia pun dah hilang lah. 40 Fervia. Dapat tak? Sekejap. Fah pakai Fervi. So memang pakai itu. Suka dengan Fah cakap lembut je suara. Kita tak tengok lagi lah. Jadi singa. Takut say with me pakai kot Fervi. Kadang-kadang campur. Sebab muka I macam... Kejap kalau macam sunburn, I tak boleh pakai Fervi. Fervi pula. Fervi. It depends tengok skin condition macam mana. Pakai sekali dengan loose powder AA atau tahu lagi matte. Loose powder Fah pakai Laura Mercier. Macam my makeup semua campur-campur. Dia tak ada satu brand je. So macam primer, I pakai makeover. Lepas tu foundation Alha. Lepas tu I punya contouring. Apa tu? Contouring I pakai Kat Von D. So ni lah. Fah ni yang tuduk instant tu eh. I rasa lah. Kot. I beli kat TikTok shop. Aku beli je sebab ni macam tudung nak pergi pasar. Ataupun tudung yang boleh sarung je. So ni ada orang cakap ni confirm buat hidung. Dulu ada orang fitnah I ambil tulang telinga letak kat hidung. I tak tahu mana datang cerita tu. Tapi lawak gila. So I macam okey lah. Inilah teknik-tekniknya untuk orang cakap you ambil tulang telinga letak kat hidung. You kena contour hidung you, sayang. Alah, boleh kena fitnah. Pandai pakai tudung sebab hidayah ke sebab suami suruh? Pakai tudung sebab Allah suruh. Ha, gitu. You ada pakai concealer ke? Ada, sayang. Pandai pakai concealer NARS. And lagi satu Too Faced, I think. Kejap. Kan bila I nak live makeup je, barang I mesti hilang. Sabar ya. I tak tahulah. I rasa I dah cukup prepare dah untuk I live ni. Okay. La ilaha. Oh, jumpa lah nampak. Kita kena bertenang. Apa pakai ni, concealer. Ada dua I pakai. Untuk highlight, this one is like bright. Dia porcelain. So, bila dalam gambar akan nampak macam spot on. Shiny. Dia akan, macam nak cakap. Apa benda join my team ni? Tak faham lah. Okay, so I pakai dua. Satu Too Faced brand new, Born This Way dengan NARS. Macam gitu. Sorry Fah, ni Shock Instant ke? Fah pun tak tahu. Ya kot, ni Shock Instant. Kak Fatin, I'm hurt.
itu kan masalah anda, bukan masalah saya. Alah, kenapa hurt-hurt tu? Janganlah hurt-hurt. Company. Oh, alamak. Commercial disclosure. Mana ada? Ikutlah. Turn on lah. You are promoting. No. Disclose. But I'm not. Tak nak lah tunjuk. Sebab kalau I tunjuk nanti I kena ni lah. Okay, korang tanya je. I just bagi tahu sambil-sambil kita borak. Macam Ella pun ada. Ella rasa. Okay, lepas tu kita akan buat shading yang macam, you know. Where orang cakap, wah, slimnya you. Tingginya apple sheet you. Shading pakai apa? Kat Von D. Gini je. Papa pakai foundation apa? Papa pakai Alha. Memang suka gila. Sebab masa wedding I pun Alha pakai. So masa wedding I, Alha pakai kan. Terus macam lah cantiknya. Lepas tu I terus beli. Ha, sampai sekarang. Dulu-dulu tahun dah. I pakai. Memang best gila. Nak pergi mana? Mana-mana je. Sekejap kita blend sikit rambut. Kod apa Alha? Apa pakai? Furby. Furby. Lepas tu blend-blend. Salam dari Singapore. Hello. Lepas tu. Korang blend lah hidung korang ni. Kalau tak dia akan nampak macam. Ini Riyad or Fakir. Kat hidung tu tak nak bagi nampak kukuh sangat. Pakai foundation juga ke? Macam mana tu? Tak faham. Tak nak nampak kukuh sangat. Awak kena blend sayang. Lepas tu this one korang kena basahkan ni. Korang kena make sure dia macam point point macam tu. Korang jangan pakai tangan kering. Dia tak akan blend. Kan nampak? Nampak fuck ye. Oh no. Papui. Lepas tu kita akan buat blusherization. Powder apa? Pakai Laura Mercier sayang. I've been using Laura Mercier dah bertahun-tahun. So and I don't plan on curang. Sebab dah pernah curang. Tapi macam I still remember you said we never do what others want to do in one video. Inspire. Maksudnya lepas siapa? Kita pun tak tahu. Sekejap. Okay, screenshot. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, bye. Sekejap lagi kena restriction lah diorang ni. Kita nak share-share pun. This not paid review. Agak tak kat sini. Okay. Yes. Lagi merah. Lagi bagus. Agaknya yang lagu tampilan best dengan lagu tu. Alamak, tak boleh lah sayang. I am so sorry. I cannot sing. Because it's cannot. It's cannot. I don't want to sing anymore. Kenapa letak kat atas bibir tears? Because I like it. Macam makeup ni, you do what you think is best for you, not what other thing. Macam hey, I think you should do this. No, makeup ni dia macam suka hati lah. Macam tu. Sebab I memang suka letak atas bibir. Because sebab enak lah. Dan seperti mana kau pakai Tammy. Kalau makeup mata suka berair sampai meleleh hidung. I think maybe it's because you punya mata sensitif. Macam masak juga, campak-campak yang penting sedap. Betul. Macam masak, kalau tumis, ada orang cakap kena minyak panas dulu, baru letak bawang. Ada orang minyak tak panas, dah campak bawang. Tapi rasa dia sama je. Blusher ni more to orange ke pink? I also don't know, but I think it's more to like orangey. Kena pilih eye makeup yang sesuai mungkin. Probably. Smile line, I selalu crack. Even dah try macam apa-apa tip. Smile line ni sebab kulit korang kering. Bila dia crack tu, it indicates yang kulit you kering. It's not hydrated enough. Tapi kalau you tanya I, korang ada duit extra. Korang ada duit macam 1,000 lebih ke 3,000 ke kan. Korang pergi buat regurgent. Korang punya makeup, korang punya smile line, semua tak ada. Itu je tips dia. Kakak pakai skincare apa? Kakak pakai skincare bodoh-bodoh je. Tapi kakak buat rejuren. Ha.
Itulah rahsia I yang dah tak berapa nak rahsia sangat. Pakai tudung instant yang ada nak turun sekali. Ya betul. Sebab kau tak susah. Kan nampak itulah, nampak inilah. I sampai rasa macam tadi I nak cukur je I punya anak rambut ni. Dia dah macam buka anak rambut. Dia dah macam bapai rambut. Untuk apa tu? Untuk bagi muka you tak nampak terpukul gomak sangat. And bagi muka you nampak ada ada depth. Ha, gitu. Okay, lepas korang dah puas hati dengan segala di muka anda, suggest perfume yang best. Ada banyak gila perfume. So, I tak tahu macam mana nak suggest sebab terlalu banyak perfume. Macam cucuk filler eh. Macam cucuk filler. Astaghfirullahalazim. Saya tak cucuk filler, okay. Regeneration bukan filler sayang. Regeneration ni, it's a healer. So, contohnya kalau kulit korang ni extremely kering, dia akan hydratekan muka korang. Yang muka korang akan jadi plumpy. Tapi bukan filler. Bukan filler. Filler ni tiba-tiba muka jadi macam ada shape sana, shape sini. Tak. Regeneration ni dia tak ubah pun face shape you. Tapi dia akan improve korang punya skin pula. Skin texture. Okay, so sebelum korang letak powder magic ini, korang kena make sure all the creases a blend well. Oh. Hati selalu prep muka pakai skincare apa before makeup? Dior. Kan kurang marah ai. Itu je yang sesuai dengan kulit ai. Yang tak okey semua breakout ada sugar. Regeneration bukan Regeneration. Regeneration. Lepas korang letak kat sini. Letak kat situ. Baik cakap belajar makeup ayu. Mana dia kita belajar ajar makeup awak? Kita tak reti makeup pun. Kita asal boleh je. Macam ni awak pakai translucent ke? Betul. I did try yang macam bagi shiny-shiny tu. Muka nampak pelik gila. Sebab nanti kan muka korang macam pecah minyak kan. So bila macam pecah minyak tu korang pakai yang yang glitter-glitter tu, dia jadi macam light bulb muka you. So macam end up I'm lekat dekat Laura Mercier ni je. Okay, so now my base is done. So yang tadi I beria-ria letak blusher lah, letak shading lah. That is my base. Selepas kita settle dengan base tu, baru kita pakai eyeshadow. Ibu bro, jap. Baiklah, okay. Tak rindu nasi katuk ke? Tak rindu gila. Tapi itulah, I nak kena buat passport baru sebab I kind of like lost my passport. So, kena buat passport baru, kena buat report polis. Kena... tak tahulah, I think it's the second time I hilang passport I. Nak kena denda lagi. Kalau second time, second time ke third time? Kalau second time hilang passport, kena bayar berapa sih weh? Kak, hari tu nampak kau cantik gila tapi malu tegur. Sebab awak tak tegur, saya ni makan orang lah. Aku je lah, cakap hi. Blush apa yang Fabias pakai? Fabias pakai Tira punya. Kita saja gata-gata beli sebab lalu dekat aku punya ni. Sekejap. Sebab lalu kat kita punya FYP. So kita pun beli. Okay. So kita pun beli. Cantik juga lah. Tapi dia depend on what you like juga. Ni show makeup. Asya-asya. I tak pandai makeup sangat. Tapi macam boleh lah. Macam boleh lah dari tak ada, you know. Fajar buat contour hidung. I tak tahu lah, I contour kan. I rasa macam I yang paling malas sekali nak buat contour. Kejap eh. Tapi, actually depends on your nose shape juga.
Sebab kalau I buat kan, I show you macam mana I buat. Dia macam tidak complicated. Dia macam get a brush. Brush ni macam ni. Nampak tak? Okay, so I can buat macam ni. So I malas pakai brush banyak-banyak. So I can buat gini. Dah siap. Macam tu je. Senang kan? Tapi depends on your fish juga. Ada orang hidung dia kecil, so memang senang buat. So you have to find you punya style macam mana. Okay. Okay. Kita akan letak bawah mata kita. Sebab kenapa letak bawah mata? Like what's the function? Untuk bagi mata kita macam pop up. Good. Apa tips hilangkan segugut? Tak ada tips. Maybe you boleh tuang perut kot. Macam Fafa tak ada senggugut. I don't have problem senggugut. So kita tak tahu macam mana. Lens kod apa kat Tammy? Fafa tak ingat. Fafa ada semua kod. So I think this is baklava, I think. Lamanya Fafa tak buat makeup-makeup kan. Sebab macam nak kena cover everything. So macam rasa menyusahkan gila. So hari ni pun rasa macam okey lah. Kita buat lah. Kita buat sekali-sekala. Dari anak dara, Kak Fah minta senggut. Untungnya ada, but it's not that bad. Ada orang macam senggugut kan tak boleh, apa nama tu, tak boleh kerja, tak boleh gerak, kena baring kat katil, cerita tonggeng-tonggeng tu kan. Macam I adalah senggugut, tapi it's not that bad. Dia macam sakit perut macam tu. If I ada power ke lens, okay tak kalau sensitive eye? My power is 700. So basically I ni buta. You tengok mata I ni buta. 700 power mata I. So kalau kontak lensi tak ada, I akan langgar semua benda. Basically I'm blind baby. So kalau yang macam Tammy pun I beli sebab ada power sampai 700. Serius lah 700. Iya, betul. I nak buat apa nama tu, laser, tapi I takut sebab I tengok Final Destination. I'm just like, what if I buat laser, lepas tu laser tu jadi sebijik macam dalam Final Destination tu. Like what if, then I'll die. Saya yang 300 masa buta dan matanya makin baik one day. Thank you. Tapi ada dah tanya doktor. Might be like I cannot do LASIK. Tapi I boleh buat ICL. Memang letak kontak lens kat dalam mata tu. I buat relax smile. 5 minit je dah siap 2 belah. Macam I punya power tinggi. Lepas tu silap I pun tinggi. So hari tu doktor dah cakap dengan I, maybe I cannot do LASIK. Yang relax smile tu pun cannot do. Maybe kena buat ICL. Betul tak macam relax dia akan laser mata you. Tapi kalau macam ICL, dia akan koyakkan you punya apa benda mata you ni. And then letak lens yang tak ada colour tu. And then tutup balik. Tapi macam ICL is reversible. Boleh, dia boleh reverse balik. Ini tadi siapa tanya, dah tak ada dah. Dia punya logo-logo semua dah hilang. But it's Laura Mercier. And copper caviar. Tinggi tu berapa tinggi power tu? 700. Macam serang je dengan tak seram lah. I rasa relax yang laser tu lagi seram. Sebab kalau tersalah buat, tak boleh reverse balik. Tapi kalau ICL, kalau tiba-tiba you dah tua tu, you rasa macam I nak rabun balik lah, I nak pakai spek balik lah, you boleh keluarkan balik the lens. Okay, aku nak buat apa tadi? Oh, blusher. Fah pakai Tammy. Tingginya betul. Gloss, I tak pakai lip gloss. I hate lip gloss. I feel like ada bontot dekat muka. I don't like it at all. Macam I did try hari tu. Macam I tengok, oh lawannya orang pakai lip gloss. Tapi bila I pakai, I macam cannot. You everyday pakai contact lens ke? Betul. I suka pakai contact lens. Sebab I tak suka pakai spek. Kita pakai ni. Tentang.
Kalau power saya tinggi juga, maybe jenis lens individu kot. Ah, korang kena tengok juga. Kami lens selesa tak? Selesa je. Flash pakai lens mata air, 1/2 hour dah merah. Sayang, maybe mata je sensitif kot. Ada orang mata tak sensitif, ada orang sensitif. Tira, someone please like Tira. Okay, done. Lepas tu kita dah lama tak masuk live Fatin. Sebab kita dah lama tak live. Kita akan di oil dulu untuk hilangkan all this cracking. Patutnya pakai dari awal tapi tak pakai. Kira tukar apa? Lucky lip oil brand apa? Aku tak tahu, Magic Bloom ke brand apa ni? Valent Skin. Entah, I don't know. Screenshot 1, 2, 3, 4, 5. Okay, bye. Tak tunjuk lama-lama, nanti I kena restriction. So, tak mau. Padahal aku nak share je, bukannya aku jual pun. Bag aku ni pun tak buka. So macam dia orang sangat-sangat degil dengan I. Lip oil tu turn colour lawa gila kat BBU. It's like natural-natural. Apa ni, your life is not eligible for recommendation and straight in search you talk because you may be promoting a brand. No, no. Okay, I dah tak nak bagi tahu I pakai berapa. Yang korang nampak tu korang nampak lah. Sebab TikTok dah hantar I warning. So, I don't want to be banned. So, I tak nak kena ban. You cuci rambut sekali. Seminggu berkali. Pakai blue shampoo tu. Seminggu 3-4 kali juga. Oh my god, dahsyat TikTok. Ya, yeah. Bukan I sombong, bukan I tak nak share. Tapi like literally, I kena restriction. Dia dah hantar warning dekat I. Tadi I tunjuk pun I kena warning. So, daripada mak kena warning ya, baik mak tak tunjuk. Better safe than sorry. Yang korang nampak tu korang nampak lah. Fah pakai retinol tak? Tak, Fah tak pakai retinol. I did try last time. Lepas tu buka jadi teruk gila. For 3 months. And I regret it. They say like, oh, it's purging. It's normal. It's not normal. My face turns ugly. Dia terus jadi macam, you tahu tak, I try retinol. Muka I jadi jerawat yang tapi tak ada mata tu. And it's horrible. Muka I macam menggerutu. Selama 3 bulan. Lepas tu kat bibir I, dia keluar jerawat kan. Dia keluar jerawat. Lepas tu dia macam, you tahu tak bibir I jadi macam ni? Jadi macam literally macam I baru lepas buat lip filler. Lip filler kat sini. Lepas tu it took like a week untuk benda tu dissolve like lembut balik. Kau tak bibir macam ni ha? Macam kena sengat tebuan. Sakit gila. And then after 3 months tu macam orang cakap, oh it's normal, it's purging. I terus buang retinol. Terus tu macam gila, useless gila. Baiklah korang pergi buat rejuran tu. Lagi bagus. Tak ada purging-purging ni. Dia pelik je. I don't trust all this anymore. They say like, oh nanti cantik ini. No, biar. I tak nak cantik. I nak buruk je. Biar I buruk. Oh, I tak nak. Kalau I tua pun kulit I berkedut ke biar. Janji mak tak purging. Tak kuasa gitu. Dah lah, masa I purging tu lagi lah. Kan I buat campaign. So I cannot do work. I tak boleh buat kerja for 3 months. Sebab I had like, I kena stuck kat rumah, duduk rumah dan meratapi nasib I yang tengah purging tu. Pakai kamera. Kejap. Kenapa aku buat? Kenapa I tengok kamera? Kenapa I tengok kamera TikTok eh? Habis dah. It's okay sebab kejap lagi I nak pakai apa? Duduk rumah lagi best. Duduk rumah memang best. Tapi kalau macam I tak boleh kerja, benda yang I dah sign contract I tak boleh buat, sakit hati. Dia jadi sakit hati. Dia macam kenapa lah aku dengar cakap-cakap orang ni, Fah pakailah retinol. Oh my god, kulit aku akan lagi cantik pakai retinol. I hate people. I benci gila orang yang suruh I pakai retinol tu. Sumpah, kata je fikir kulit I tak adalah buruk pun. Sampai I nak kena pakai retinol. I tak tahu kenapa dia suruh pakai retinol. Maybe sebab dia dengki. Maybe dia dengki dengan I.
So dia macam, jom kita bagi Fatin buruk, kita suruh dia pakai retinol. So no retinol for me. Any skincare yang macam anti-aging ke apa ke semua, I tak nak. Biarlah I tu berkedut-kedut. So nanti kita mati juga. Alah ni brand apa, macam best je. Dia macam, eh bodoh lah, I don't know how to do it anymore. Dia macam, ha, ada je kita bal sebelah. Atau aku fed up, aku tak pergi office. Iya bodohnya. Sorry. Sengit sis. Biarlah, aku tak nak fix. Sebelah sini kan. Tak nak lah, hari tu aku nak buat tu, aku tengah buat live. Dia macam tebal sebelah, so I fix it. Sepatutnya sekali dia jadi tebal gila. End up, I didn't go to the office ke, I nak pergi mana masa tu. End up, I didn't go out. I cried, I remove my makeup, terus cancel everything. So yeah, sebab jap lagi I akan buat I punya mascara. So dia takkan nampak pun. It's okay. Sometimes, kita tak boleh perfectionist sangat. Nampak tak? Fahda makan suplemen tak? Ada? Fahda dua je suplemen yang Fahda makan. Dua je suplemen. Satu untuk rambut, satu lagi untuk women's health. Bila nak berlakon lagi? Tak ada dah. I dah 2 tahun dah tak shoot. And it was the best decision ever. Decision yang paling bagus, yang paling I banggakan. Because I'm no longer stressed. Eh, apa buat apa tadi? Okay. Kita akan pakai ini. Bila nak make up lagi? Never. Ni last day. Betul nanti tahu-tahu cantik je. Mascara berapa? Mascara akan pakai lepas I punya makeup dah set. Sebab I tak suka mascara ni basah apa tu hitam-hitam. I tak suka. So I akan biar muka I kering dulu. Sekejap eh. Mana dapat UD setting spray? I selalu kirim. Kirim kat husband I, kirim kat kawan-kawan I yang keluar. Kat Pora ada. Sekarang tak ada dah. Tak ada. Sebab hari tu I memang beli dekat Pora. Lepas tu bila I pergi macam dah tak ada. Lepas tu cakap, oh, diorang dah tak masuk Malaysia. So I macam, alamak. So I pergi umrah last year. I pergi umrah. Astaghfirullahalazim. I pergi umrah last year. I borong banyak gila. Lepas bila habis, I macam tengok siapa kawan I pergi luar. Lepas tu I kirim. So ada berkotak-kotak kat rumah. No dah tak ada dah. You kena kirim, you tengok kawan you mana yang rajin-rajin travel tu. Ataupun personal shopper. Kan banyak personal shopper. Korang kena make sure yang personal shopper tu personal shopper yang dipercayai lah. Asyik nak kena pekatkan tag lalak I. I panggil beauty marks. Sekarang kau apa? I tak boleh tengok macam mana. Tak korang beritahu I sekarang kau apa. Can you help me? Berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Okay. 1:14 petang. Oh, okay. Sebab I kena pergi pukul 2. Thank you korang bagi tahu time. Sebab macam bila live kan, dia punya timing kat atas semua hilang. So dia macam, kita tak pasti wak. Kau berapa wak? Thank you. Lepas tu nanti kita betulkan. Apa nampak muka Fah makin muda remaja sekarang ni? Sebab kita pakai makeup.
Cuma tak pakai. Begitulah. Asal nak letak beauty mark. Tada. Kita ambil kat mana kita punya tag lalat. Cantik. Pujilah diri sendiri. Sebab kata-kata tu satu doa. Kenapa kalau I pakai makeup orang kata muka I mature? Oh my god. Maybe sebab you baby face sayang. You baby-baby tak susah pakai makeup. Macam mana Howard tudung tu ringstone? Satu, dua, tiga, empat. Sekejap. Satu, dua, tiga. Kenapa tak zoom? Satu, dua, tiga, empat, lima. Okay. Fa, apa opinion Fa kalau father-in-law cakap suami tu selalu ikut cakap bini padahal suami yang decide? Tak ada opinion. Macam, entah kalau macam so, father-in-law or in-laws yang macam toxic. Tak payahlah layan. Ikut cakap bini ke apa ke, buat tak tahu je. Sebab sometimes ada orang tua ni memang perangai dia begitu. Memang perangai dia macam tu. So no matter what you say ke apa, you memang tak boleh ubah. So korang sebagai menantu lah, korang ikut je. Ikut je dekat, bukan ikut je, korang dengar. Tapi masuk telinga kiri, keluar telinga kanan. And you don't have to stress about it. Just say okay. Then tak payah buat muka macam buat muka ke, tarik-tarik muka ke, tak payah. Fah, atas mata tu ada bekas mascara sikit. Ya, memang kita biar dia kering. Lepas tu sekejap lagi baru kita fix. Pakai mascara memang comot. Tapi kita tak kisah. Pakai saja. Sekejap lagi baru saya betulkan. Sebab kalau you betulkan masa dia tengah basah, dia akan rosakkan makeup you. So jangan betulkan tangan dia basah. Biar je dia kering. Sebab bila kering mascara kan, dia akan lagi senang korang nak remove. Apa jenis pakai mascara comel? Family in-law tu ipar dua yang suka cakap macam tu. I rasa macam kalau dah macam family in-law kan, tak payah layan. Macam masuk dengan kiri, keluar dengan kanan lah, macam tu. Sebab macam ni nak stress over something yang macam benda yang you tak boleh control. Sebab you tak boleh control someone and cakap, eh, janganlah jadi toxic, tak boleh. So what you can do is how you handle that situation. Macam ada setengah orang kalau kena tegur ataupun kena cakap apa-apa, dia akan buat muka, akan masam-masam muka semua kan. So you have to be orang yang lebih bagus. Contohnya, don't retaliate. Senyum je, orang nak cakap apa cakap je lah. Because hidup kita ni tak lama, wak. Hidup kita ni sekejap je. Pumpang-pumpang-pumpang mati dah. Nanti dekat dalam kubur ke, kat sana ke, tak ada pun dia tanya macam, how's your relationship with your father-in-law? How's your relationship with your mother-in-law? With your ipar dua, tak ada. So, what aja? Sesungguhnya orang yang menyakiti kamu akan dipertanggungjawabkan di sana nanti. So, don't stress about it. Tapi dah habis lah, baru je tengok Tammy Lens, baru nak beli. Kan pakai Tammy je. Letak lebih sikit. Okay. Tapi ni susah gila nak cuci. Fatin post 3 kali. Tak mau. Enggak mau. Kenapa nak post? Nak buat apa? Sudah siap. Okay. Sekarang kau boleh tanya, kau nak tanya apa? Sekejap. Ya. I've lost something. Oh, sekejap. Kat fans IG. I think kau fans account, I mean. Tak yalah. Nak mau gitu-gitu. Malu.
Saya enggak mau sayang. Alah, baru nak beli tapi susah remove eh. Susah. Nak senang korang beli wasadol tu lah. Nak solat buang je. Kita boleh pakai susah-susah sikit hari ni. Sebab kita tak perlu remove. Fai, pernah Alah hantar ke Taman Sabarnan? Pernah? Dia terampas seperti ikan tukung. Kenapa? Dah nampak kan punya eyeliner sangat tu. Dah nampak ni sikit lah macam comak. Tapi cari kita hilangkan. Eh, aku tak buat kening dari tadi. Betul lah. Takpelah. Kita dah ni dah. Tak ada kening, aku cong gila. Korang tak tegur pun tak buat kening. Sampai hati. Aku crazy korang. Main banyak benda dah setting spray dah itu dah ini. Rupanya kening tak buat. Paling Limbaifa boleh tak kalau tak ambil pagi tapi ambil bulan malam untuk gantikan makan malam? Boleh sayang. Tapi you have to make sure. Bukan ganti, korang kena makan tau. Sebab banyak orang macam minum Limbaifa, dia macam okay, I nak kurus, I tak nak makan. No. Korang kena make sure bila korang ambil Limbaifa, korang kena makan. Kena makan. Sebab air itu saja tidak cukup untuk badan korang tahan. Contohnya air mengenyangkan. So bila macam korang makan, 3-4 suap dah kenyang dah. Korang jangan risau, korang takkan overeat bila korang minum Limbaifa. Just makan sahaja. Banyak orang sangat takut dengan apa nama tu? Dengan makanan. I don't understand. Makan je lah. The reason why I created Limbaifa is because I love makanan so much. So I tak nak, I nak makan tapi I want to control the portion. Ah, macam tu. So korang, janganlah tak makan. Sayanglah. Hidup untuk makan. Okay. Jangan makan untuk hidup. Oh, sing it. It's okay. Sebab your eyebrow should be sisters. Eh, friends. Not twins. Kejap, kita keringkan. Bawah hidung letak apa? Letak mascara, sayang. Akan memulakan operasi. Kak, manis senyum mana kak? Mana ada manis? Mana ada? Manis ke? Risau. Mana ada senyuman manis? Mana ada? Api pula tu lawak lah. Macam dia orat tak orat. Anda ada buat saya gelak. Ini dah lah orang susah nak buat gelak. Berarti dia buat kita gelak pula awak. Awak pakai spoolie je. Kita macam gosok-gosok. Yes. Dah siap. Okay, tapi tudung, saya tak pakai tudung ni lah. Kita nak pakai tudung warna apa? Tak ada. Mana ada? Mana ada senyuman manis? Tudung berapa? Rose belt. Kalau saya pakai, saya pakai hitam. Kita ada berapa color? Okay, nak.
mau. Tak mau juga. Ini campak je. Beri cantik. Kena air lah. Malah nak air. Kena, this color is nice. Ting. Kejap. Kita letak kat belakang. Ni kalau I macam okay kat kali ni pakai kan dia macam menis-menis, yes or no? Yeah, yes, I think kali ni cantik kot. Okay, I nak iron tudung besok, I nak pergi office. Sekejap lagi. I tak tahu pergi office ke rumah business partner I. Tapi nanti Adib Alex. Hey Adib, how are you? Kedepan sangat muka aku. How are you? Lama tak jumpa. Tudung Shaw beli kat mana? Ini actually adik I punya. Korang boleh buka dekat punya profile, dekat showcase. Ada tudung I letak terus. Sebab ramai orang tanya pakai tudung apa. Post before and live. Okay, ramai orang tanya Fah pakai tudung apa. So I letak kat showcase terus. Kalau korang nak beli, korang belilah kat situ. Senang cari. Okay, bye. Bye bye. Good good, how is you? Good. Bye. Sekejap lagi Fah buat live lagi. Okay, bye.